Tak beli barang. Bagus, bagus. Last game guys, last game. Tiga. Ya tak suka kalau ada Aurora kat team dorang. Oh, apa? Nice, nice team, nice. Kalau tak lag senang doh. Oh no no, I want triple kill. I want a freaking triple kill. Ui, aku dah nak takziah. Dah nak takziah. Tolong aku dah nak takziah. Semua dah nak takziah. Tak ada oi. Lari lu. Lari lu. Aku dah tak boleh buat apa aku dah kena. Go team match. GG team match. Yes. Okay. You have slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain. Wipe out. Kita bako. Your team destroyed a turret. Killing spree. Wiped out. Kita bako. Nak kami tekan je banyak nak. Mega kill. Enemy double kill. An ally has been double kill. Enemy has been slain. Initiate retreat. Run. Back. Baliklah woi. Still beef. Balik. Kita dah tak boleh buat apa. Thanks. Curi lah nama dia. Keyword. Thanks Nubis. Selamat aku. Thanks Nubis. You are the best friend ever. Thanks. Thank you so much. Walau aku mati. Aduh, lagging detected. Aduh, lagging lah waktu ni. You have been slain. Not bad kat ni, Stenobis ni. Ni pro lah, Stenobis. Aduh, mak. Stenobis ni pro lah. 2 tahun dah hancur. Apa lah. Waktu ni level 12, 13 baru tahu boleh hancur. Tu pun baru 1. Minimum lah yang paling senang lah bagi aku. You have slain an enemy. Nice, maniac. Oh my god. Savage. Wipe out. Oh my god. Congratulations, Nubis. Ni kalau dia buat streaming memang nice doh. Serious nice. Oh, kembang hidung beliau. So korang nak aku main lagi satu game lah. Korang nak aku main lagi satu game kalau nak boleh aku rasa last. Bapak noob si aku. Savage bye.